Oro batha lagi rati pe. Hai, hai pale pelang ka panda mai. Salagan ni hem. Oro. Mai salagan ni. Tini ke kisah alat dang nai. Hai, nai tundi temang temang ya lasan nungan nao. Budul si botol. Mai lapsa tunggu dia. Apa yang sen panda sok pelajar panda wo, nanti kita semua kita lain ni tapak sini lab ni tu je, cuma nak senro naik tu nanti, dan malam mai kita jual tu sahkan sini borong panda mai kita bela ni, bela istana ni maka kita tomorrow tomorrow kita main ni lagi kalau siapa yang sah. Hati sahkan, hati tomar. Orang bos kasih apa? Saya apa? Ini banyak Palestina. Ada. Terus bus tong si tong si. Andro andro. Ayo lah agak andro. Siapa yang nazar tu nih? Ni apa? Jom. Andro. Jom. No mau gua dana beli kerubah. Kerubah.